Dalam masa terdekat, Eropah telah menjadi mangsa malapetaka apokaliptik meninggalkan hanya segelintir mangsa yang terselamat. Terdapat kuasa misteri di sekeliling yang mampu memanipulasi orang untuk menamatkan sesuatu untuk diri mereka sendiri dan kuasa ini merebak ke seluruh dunia. Di gelanggang luncur di Barcelona, Sebastian dan anak perempuannya Anna mencari pelindungan dan meluangkan masa untuk berseronok bersama. Namun mereka tiba-tiba mendengar bunyi dan mula melarikan diri. Apabila mereka tiba-tiba membelok di koridor, Sebastian dilanggar oleh sekumpulan orang buta dan jatuh ke tanah. Selepas memukul Sebastian beberapa kali, kumpulan itu mengambil begnya dengan bekalan dan daun. Sebastian menjumpai botol pecah di atas tanah dan mempertimbangkan untuk menggunakannya untuk mempertahankan dirinya, tetapi Anna memberitahunya untuk tidak melakukannya. Selepas itu, kedua-duanya menutup matanya dan keluar dari bangunan, mendapati jalanan musnah dan penuh dengan mayat seperti biasa. Selepas beberapa berjalan mereka terserempak dengan sekumpulan rakan yang terselamat, jadi Sebastian memberitahu Anna untuk bersembunyi sebelum bertanya kepada kumpulan itu jika mereka boleh menyertai mereka. Kumpulan itu bimbang bahawa Sebastian boleh menimbulkan ancaman kepada keselamatan mereka, jadi Sebastian menjelaskan dia pernah menjadi jurutera pembinaan, mendakwa bahawa dia tahu di mana untuk mencari penjana yang boleh menyediakan pemanasan cahaya dan dalaman ini membuatkan dia menyertai kumpulan itu. Parti itu membawa Sebastian ke stesen bas tempat mereka bersembunyi bersama mangsa yang terselamat dan bertemu dengan Liliana, seorang doktor yang merawat kecederaannya. Kemudian semasa makan malam, dia juga bertemu dengan seorang lelaki yang menjahit matanya sendiri untuk pelindungan dan untuk kewarasannya sendiri dan dia berkongsi cerita tentang perkara mengerikan yang dia lihat orang lakukan semasa berada di bawah kesan entiti itu. Lelaki ini mendedahkan bahawa walaupun kebanyakan orang takut dengan entiti itu, yang lain tetap tidak terjejas dan mempunyai keupayaan untuk bersiasia di sekitar bandar tanpa memerlukan penutup mata, orang-orang ini dikenali sebagai pelihat. Namun mereka yang tidak kebal terhadap ini menjadi sasaran dan dibunuh oleh pelihat tersebut. Selepas makan malam, semua orang tertidur di dalam bas dan Sebastian melihat peluang. Dia menyelinap dan mencuri semua kunci dari pejabat, kemudian dia mula mencuba semuanya di dalam bas. Liliana dikejutkan oleh bunyi bising dan cuba menghalangnya, tetapi Sebastian mengunci pintu pemandu dan berkata dia melakukan ini untuk membebaskan mereka semua. Apabila dia akhirnya menemui kunci yang betul, dia mula memandu bas dengan agak kekok di seluruh stesen, membangunkan kumpulan itu. Orang lain yang terselamat memaksa pintu dibuka dan mula menyerang Sebastian untuk membuatnya berhenti, tetapi ini hanya menyebabkan dia memandu lebih teruk dan akhirnya dia merempuh pintu depan, membuat ia di luar hanya untuk terhempas sekali lagi dan menyebabkan bas terbalik. Sebaik sahaja Sebastian merangkak keluar dari bas, dia berkata entiti itu akan datang dan memanggilnya cantik. Lelaki pertama terkejut dan apabila dia melihat entiti itu, dia segera menamatkan perkara untuk dirinya sendiri dan Sebastian melihat bagaimana cahaya meninggalkan badannya. Liliana dan yang lain keluar dengan mata tertutup tetapi Sebastian segera memaksa mereka membukanya untuk melihat entiti itu. Menggunakan kaedah kekerasan yang berbeza, satu demi satu semua yang terselamat kecuali Sebastian meneruskan untuk menamatkan perkara untuk diri mereka sendiri. Sebastian melihat bagaimana cahaya bercahaya meninggalkan tubuh mereka dan naik ke syurga sementara tiba-tiba Anna muncul semula dan memegang tangan ayahnya, mengatakan tidak mengapa kerana dia telah menyelamatkan mereka. Tiba-tiba berlaku kilas balik kepada sembilan bulan lebih awal apabila Barcelona mula-mula tunduk kepada serangan entiti yang tidak diketahui ini. Sebastian telah berada di tengah-tengah kerja apabila dia mendapat panggilan dengan amaran dan orang-orang di pejabat sudah pun mengakhiri sesuatu untuk diri mereka sendiri tanpa amaran. Isterinya memanggilnya untuk memintanya menjemput Anna dari sekolah jadi Sebastian berlari ke jalanan di mana orang ramai melarikan diri dengan terdesak untuk menyelamatkan nyawa mereka dalam keadaan panik dan huru-hara. Apabila dia berlari ke stesen kereta api bawah tanah, Sebastian melihat ramai orang yang cedera dan pada ketika itu, objek mula terapung di sekelilingnya. Merasakan sesuatu yang tidak kena, Sebastian melarikan diri sementara orang ramai menjadi mangsa kuasa N. Kemudian Sebastian kembali ke jalan-jalan, di mana sebuah bangunan meletup. Akhirnya dia berjaya sampai ke sekolah, di mana dia menemui seorang biarawati mati di atas meja dan semua gadis berundur ketakutan. Sebastian menemui Anna dan mereka melarikan diri bersama-sama tetapi apabila mereka sampai ke pintu masuk sesuatu di luar meletup dan mencetuskan kebakaran. Kedua-duanya cuba keluar melalui gereja sekolah dan terserempak dengan paderi sekolah Esteban. Pendeta ini percaya bahawa entiti itu adalah malaikat dan kehadiran ilahinya menyebabkan orang tidak dapat melihatnya. Untuk mengelakkan penderitaan selanjutnya, Esteban mencadangkan agar manusia dibebaskan daripada batasan kehidupan itu sendiri. Tanggapan ini sangat mempengaruhi Sebastian. Seterusnya, Sebastian menyelubungi Anna dengan jaketnya dan berlari ke bangunan pangsapuri mereka hanya untuk melihat ibu Anna menyeberang jalan dan digilis sebuah kereta. Pada masa kini, Sebastian dan Anna berhenti di gereja untuk berdoa cepat dan Sebastian melihat pergerakan lukisan mengesahkan dia seorang pelihat yang sangat ayalan sehingga dia melihat sesuatu dan berfikir membunuh orang melalui entiti itu bermakna dia menyelamatkan jiwa mereka. Apabila kedua-dua mereka kembali ke jalanan, mereka bertemu orang yang mengakhiri sesuatu untuk diri mereka sendiri lagi dan Sebastian memberitahu mereka entiti itu adalah malaikat yang cantik sebelum melihat cahaya bercahaya meninggalkan badan mereka. Beberapa ketika kemudian, Sebastian melihat seorang wanita memasuki sebuah kedai dia cuba menyelinap untuk menyerangnya tetapi tiba-tiba beberapa anjing menyerang Sebastian terlebih dahulu mendedahkan seluruh kumpulan yang terselamat diketuai oleh pemilik anjing itu Rafa. Kumpulan itu terdiri daripada Octavio, pasangan Roberto dan Isabel, Claire dan Sofia, seorang gadis muda Jerman yang mengingatkannya kepada Anna. Sebastian meminta untuk diterima masuk ke dalam kumpulan dan Rafa teragak-agak pada mulanya tetapi Sebastian cepat-cepat membeli mereka dengan cerita penjana semula. Apabila objek di sekeliling mereka mula terapung untuk mengumumkan ketibaan entiti kumpulan itu segera beredar. Kemudian mereka sampai ke tempat persembunyian mereka yang merupakan tempat pelindungan anti perang lama. Sebastian memberitahu kumpulan itu bahawa dia bersendirian walaupun Anna terus muncul di latar belakang memberitahunya dia harus membuat semua orang keluar dengan menggunakan gadis itu. Tiba-tiba Sebastian mengakui dia berbohong tentang generator dan pergaduhan berlaku tetapi Sofia menghalang mereka kerana dia tidak mahu ada lagi orang yang cedera. Sebastian tahu bahasa Jerman dan berjaya berkomunikasi dengannya mengetahui bahawa dia berpisah dengan ibunya semasa perjalanan mereka ke Barcelona dan bagaimana dia terpaksa melihat ramai orang mati ketika kejadian itu mula-mula. Sofia juga menyebut pernah mendengar daripada siaran tentang Istana Gunung yang dipercayai tempat paling selamat daripada entiti itu, dia turut melakar gambar istana dan kereta kabel yang menghala ke sana. Melihat lukisan itu, Isabel menyimpulkan bahawa Sofia merujuk kepada Montjuic. Selepas berhujah mengenai kebaikan dan keburukan, kumpulan itu bersetuju untuk pergi ke sana dengan harapan mereka akan menemui makanan dan keselamatan di dalam dinding istana. Malam itu, sebelum mereka pergi, Sebastian mengalami mimpi ngeri yang sangat pelik tentang semua yang dia lalui. Pada waktu pagi, mereka mula menuju ke Montjuic, hanya berhenti sekali untuk mendapatkan peta. Berada di luar sekali lagi mengimbas kembali satu lagi imbasan, menunjukkan Sebastian 8 bulan lalu menggunakan suara dari jipsnya untuk membimbingnya ke hospital, di mana dia meminta doktor untuk Anna yang demam. Tiba-tiba keadaan mula terapung dan Sebastian terpaksa kembali ke apartmen tanpa penawar. Pada masa kini, kumpulan itu berhenti untuk berehat untuk malam itu dan Sebastian terus melihat Anna mengikuti mereka dari jauh. Setelah semua orang tertidur, Sebastian menggunakan peluang itu untuk merosakkan tali anjing. Keesokan paginya di jalanan, kumpulan itu tiba-tiba dikelilingi oleh entiti itu yang menggunakan suara orang tersayang yang hilang. Apabila semua orang mula berasa keliru dan terganggu, tali itu putus dan anjing-anjing itu melarikan diri. Sofia mendengar ibunya menyuruhnya membuka matanya, tetapi Octavio menghalangnya tepat pada masanya. Rafa sedang mencari anjingnya dan apabila dia mendengar mereka menangis kesakitan, dia menanggalkan penutup matanya hanya untuk melihat entiti itu dan serta-merta mati. Anjing-anjing datang untuk memeriksanya dan begitu juga Roberto, hanya untuk digigit oleh haiwan itu. Pada masa itu, Octavio menemui rumah yang boleh mereka gunakan dan meniup wiselnya supaya semua orang boleh mengikutinya ke dalam. Semasa Isabel menjaga luka Roberto, Octavio berkongsi teorinya. Dia berpendapat entiti itu adalah kuantum yang wujud dalam sebatian yang berubah-ubah dan mampu membaca emosi manusia, terutamanya ketakutan dan kesedihan. Ini membuatkan Sebastian mula ragu-ragu, tetapi apabila dia mendapati Sofia tidak akan berhenti menangis, dia menghadiahkan kalung ana kepadanya. Ini menyebabkan satu lagi kilas balik bermula. Esteban dan pengikutnya berada di jalanan memaksa orang ramai membuka mata untuk membebaskan mereka dan Sebastian melakukan yang terbaik untuk melindungi Anna daripada bunyi kematian dengan mengekalkannya di dalam apartmen dengan muzik. Pada masa kini, Sebastian sentiasa melihat Anna di sekeliling yang mengesahkan dia adalah penampakan dan bukan nyata. Clay cuba untuk merapatkan hubungan dengan Sebastian, mengingatkannya bahawa entiti itu menggunakan orang yang mereka sayangi untuk memanipulasinya pada masa yang sama penampakan Anna terus bercakap dengannya. Ini memburukkan keraguannya. Tiba-tiba Roberto pengsan kerana lukanya dijangkiti, jadi Octavio, Sebastian, dan Clay mula menyiasat bangunan itu untuk mencari ubat. Di dalam bilik dengan tingkap terbuka, Sebastian melihat Anna sekali lagi dan memberitahu Octavio untuk datang mendakwa tingkap ditutup. Octavio datang sambil membuka matanya dan melihat entiti itu menyebabkan dia segera menamatkan perkara untuk dirinya sendiri. Kali ini, Sebastian tidak dapat melihat cahaya yang terpancar dari tubuh Octavio kerana keraguan yang mula dipendamnya. Keadaan mula bergegar apabila Anna menggesa Sebastian untuk menanggalkan penutup mata Claire tetapi mujulah Claire menyeretnya keluar dari sana sebelum ia menjadi lebih teruk. Mereka kembali kepada pasangan itu dan Claire berkongsi apa yang dia temui di bilik mandi dengan Roberto manakala Sebastian cuba memutuskan sama ada mendengar Anna atau Sofia. Kemudian, beberapa ahli yang tinggal meneruskan perjalanan mereka melalui bandar menuju ke Montjuic. Sebastian menyedari terdapat mayat dengan tanda Esteban di merata tempat dan tiba-tiba mereka mendapati jalan mereka disekat oleh pelihat yang menunggang basikal. Kumpulan itu cuba melarikan diri tetapi pelihat itu memukul Roberto dan Isabel menyebabkan mereka jatuh. Mengetahui tiada jalan keluar, pasangan itu menanggalkan penutup mata mereka untuk mati bersama sebelum pelihat itu boleh membawa mereka. Menyedari entiti itu akan datang, Sebastian mengheret Claire dan Sofia ke dalam bangunan yang selamat. Claire akhirnya menyedari bahawa cermin mata Sebastian sebenarnya tidak gelap bermakna dia juga seorang pelihat dan dia membunuh yang lain. Dia segera mengambil Sofia dan mereka melarikan diri, jadi Sebastian mengejar mereka selepas Anna terus mendesaknya untuk membunuh mereka. Claire dan Sofia berlari ke tingkat atas dan mencapai bumbung, tetapi Sebastian menolak mereka dan menolak Claire sebelum mencapai penutup mata Sofia. Namun sebelum dia boleh menanggalkannya, dia melihat Anna sekali lagi dan perasan dia berdarah. Ini membuatkan dia berasa bersalah atas tindakannya dan Sebastian akhirnya memeluk Sofia manakala satu lagi imbasan mengambil alih. Beberapa bulan yang lalu, Sebastian dan Anna berada di apartmen meraihkan hari lahirnya apabila tiba-tiba, seseorang menceroboh masuk dan mengetuk Sebastian. Apabila dia bangun, dia berada di atas bumbung bersama Anna, Esteban dan pengikutnya yang memaksa Anna membuka matanya dan mati kepada entiti itu. Selepas melihat anak perempuannya mati, Sebastian melihat entiti itu juga dan tiba-tiba penampakan Anna muncul di sebelahnya, mendesaknya untuk membebaskan lebih ramai orang. Ternyata pelihat masih hidup kerana entiti menggunakan mereka untuk mendapatkan lebih ramai mangsa. Pada masa kini, Sebastian menyelamatkan Claire kemudian untuk mendapatkan kepercayaannya sekali lagi, dia memberitahunya tentang Anna dan menjelaskan bahawa dia telah terlepas daripadanya sekarang, jadi dia bersumpah untuk melindungi mereka. Pada masa itu, pelihat memecah masuk ke dalam bangunan dan ketiga-tiga mereka cuba melarikan diri melalui bumbung. Seorang wanita mengejar mereka dan terlibat dalam pergaduhan dengan Sebastian cuba merosakkan matanya. Bagaimanapun Sebastian lebih kuat dan menolaknya menyebabkan dia terjatuh dan mati. Selepas itu ketiga-tiga mereka pergi ke jalan-jalan dan mencuri kereta untuk melarikan diri tepat pada masanya sebelum pelihat boleh memecahkan tingkap. Bagaimanapun Esteban dan orang-orangnya mempunyai kenderaan sendiri dan mula mengejar mereka melalui bandar. Sebastian memandu sepantas mungkin sambil mengabaikan hantu Anna dan apabila mereka sampai ke menara kereta kabel, mereka meninggalkan kenderaan itu dan Sebastian membuatnya meletup untuk membunuh beberapa pelihat yang mengejar mereka. Kemudian Sebastian memberitahu Clay untuk mengambil Sofia dan pergi sementara dia menahan Esteban. Semasa lelaki itu berdebat mengenai falsafah Claire membawa Sofia menaiki tangga lama dan Sofia hampir terjatuh melalui langkah yang patah tetapi bersyukur Claire mengangkatnya tepat pada masanya. Tidak ada cara untuk melakukan ini semasa ditutup matanya, jadi Claire memutuskan untuk mengambil risiko dan melepaskannya. Apabila mereka akhirnya berjaya ke puncak, Claire mendapati bahawa kereta kabel tidak beroperasi. Berfikir dengan pantas, dia membunyikan loceng besar untuk mencipta getaran memikat entiti itu ke arah mereka. Apabila makhluk itu tiba, persekitaran sekeliling mula bergegar termasuk kereta kabel. Claire menutup matanya semula apabila entiti itu bermati-matian cuba memikat mereka dengan meniru suara orang yang mereka sayangi, tetapi apabila Sofia hampir jatuh, Claire menyelamatkannya tepat pada masanya. Sementara itu di atas tanah, Sebastian melihat Anna berjalan melalui kereta yang terbakar dan menyerangnya untuk menghilangkan penglihatan yang menyakitkan ini, hanya untuk mengetahui itu Esteban dan dia menikamnya dengan batang besi. Esteban segera menikam Sebastian dari belakang dan kedua-dua lelaki terus menolak senjata mereka untuk tidak melepaskan yang lain. Di atas menara Claire menumpukan perhatian dengan Sofia dalam pelukannya dan melompat ke salah satu kereta kabel mendarat dengan selamat dan akhirnya dapat melarikan diri. Esteban meninggal dunia akibat luka tikaman dan begitu juga Sebastian tetapi mula-mula dia melihat kereta kabel bergerak jadi dia mati dengan tenang mengetahui dia membantu rakan-rakannya. Beberapa saat kemudian Claire dan Sofia sampai ke istana dan ditemui oleh tentera. Mereka mendapati terdapat seluruh komuniti yang tinggal di sini dan Sofia akhirnya dapat bersatu semula dengan ibunya. Sementara itu Claire dibawa ke makmal di mana dia menjalani beberapa ujian darah. Claire menyoal penyelidik lain tentang tujuan ujian dan mereka menjelaskan bahawa mereka telah cuba mencari petunjuk kimia trauma dan dengan tepat menentukan emosi yang disasarkan oleh entiti itu. Matlamatnya adalah untuk membangunkan antibodi yang akan memberikan imuniti terhadap makhluk itu. Beberapa ketika kemudian, penyelidik menyuntik antibodi ke dalam tikus dan meletakkan sangka mereka di dalam bilik pembendungan. Semasa proses ini, seorang pelihat yang kelihatan seperti salah satu subjek eksperimen sedang berbaring di atas katil. Tiba-tiba, bunyi geraman yang mengancam muncul dari bilik pembendungan dan pelihat itu sangat mendesak untuk melihatnya.